Jurulatih Perak FC, Yusri Che Lah, mengakui kurang berpuas hati dengan keadaan padang latihan yang digunakan mereka menjelang aksi suku akhir Piala Malaysia menentang Sabah. Keadaan padang yang kurang memuaskan sedikit sebanyak menjejaskan pelan latihan The Boss Gowers. Begitupun, Yusri menganggap ini sebahagian daripada cabaran sebagai pasukan pelawat. Lantas, beliau fokus membantu anak-anak buahnya membuat persiapan terbaik bagi membolehkan mereka mencabar tuan rumah di Stadium Likas. Walaupun kita lihat padang di sini untuk kita menjalani latihan tidaklah seperti yang kita jangkakan dan itu bukan alasan untuk kita. Kita akan turun dengan pemain berpeluh dan memuktamadkan perancangan terakhir sebelum sepak mula dan saya mengharapkan pemain-pemain yang berada di sini yang datang dari Ipoh. Kita akan cuba beri tentangan sengit kepada tuan rumah di mana kita tahu akan ramai penonton hadir dan sudah pasti satu permainan yang suka kita jangkakan daripada pasukan tuan rumah di mana mereka acap kali memenangi perlawanan di sini, katanya kepada TBG TV. Aksi suku akhir pertama pada 15 September ini dianggap satu peluang Perak dalam membalas dendam kepada skuad Badak ini selepas mereka tunduk 3-1 kepada tuan rumah pada 23 Mei lalu. Selain itu, ini juga peluang buat The Boss Gowers kembali bangkit selepas diaibkan 4-0 oleh KL City dalam aksi Liga Super pada penghujung Ogos lalu.